Assalamualaikum. Kali ni kita ada projek spray spot rim. Ini projek masa PKP sebenarnya, tapi baru sempat nak upload. Aku tak pandai pun spray-spray ni. Ini baru belajar lah. Warna pilihan kali ni adalah Candy Yellow dari Samurai Paint. Okay, macam biasa, mula-mula kita cuci dulu rim yang kita nak cat ni. Buang stiker, buang dia punya apa, timah pemberat tu. Ni aku rajin sikit sebab masa banyak kan. Kita guna paint remover, buang cat asal. Tapi kerja ni memang renyah lah. Memang renyah gila. Aku pun menyesal juga, tapi dah buat kan, teruskan je lah. Okey, dah selesai buang cat lama. Kita kasih gosok dulu dengan kertas pasir nak bagi licin permukaan. Dan ni aku guna grade 800 je sebab itu yang ada kat rumah. Jadi jangan membazir, kita guna je apa yang ada. Gosok ni memang guna kasar sikit lah. Kalau ada 600 pun okey juga, 600-800 lah. Dua lapisan pertama aku guna metal primer kod 2K06 Samurai. Dah siap dua layer spray ni. Biarkan kering semalaman lah untuk hasil yang lebih baik. Okey, dah kering cat metal primer tadi, kasih gosok lagi sekali. Ini pun guna kertas pasir grade 800 juga. Gosok bagi rata seluruh permukaan lah, sebab sebelum kita masuk second layer. Okey, sekarang kita spray warna Candy Yellow. Mula-mula ni aku fokus kat bahagian yang agak susah nak spray lah. Lepas tu baru sekatakan ke seluruh bahagian rim. Okey, ni adalah rupa dia lepas aku buat 3 layer Candy Yellow. Setiap layer tu aku keringkan dalam 30 minit. Sekarang ni proses untuk top coat lah. Pakai clear 2K lah daripada Samurai. 2K ni aku pakai 2 layer juga, tapi setiap layer tu aku biarkan kering dalam sejam jugalah, sebab dia bagi dia kering cantik sikit. Okey, ini hasil akhirnya setelah siap pasang. Aku sangat berpuas hati. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe dan like video ni. Terima kasih.